Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di belakang saya ialah Masjid Al-Arifin yang sedang rancak dibangunkan. Pembinaan masjid ini telah dimulakan pada bulan Oktober 2017 dan dijangka siap sepenuhnya pada bulan Mac 2020. Masjid ini mampu menampung seramai 2,300 orang jamaah pada satu-satu masa. Kos pembinaan masjid ini dijangka sebanyak 6.5 juta ringgit dan sehingga kini kami telah memperolehi sebanyak 2 juta ringgit dari sumbangan orang ramai dan badan korban. Ini bermakna kita masih memerlukan dana sebanyak 4.5 juta ringgit bagi menyempurnakan pembinaan masjid ini. Selesai pembinaannya nanti, ianya boleh memberi manfaat kepada seluruh warga kompleks pendidikan Al-Hikmah Al-Azhar yang terdiri daripada Sekolah Renang Islam Al-Azhar, Sekolah Menengah Sains Tahfiz Al-Azhar serta pejabat sekretariat Wadah ADIM dan PKPIM Negeri Kedah seramai 1,300 orang serta masyarakat sekitarnya. Sempena bulan Ramadan Al-Mubarak pada tahun ini, saya mewakili Jawatan Kuasa Induk Pembinaan Masjid Wali Jami' Al-Arifin dengan rendah hati mempelawa para pewakaf dan bakal pewakaf yang beriman untuk sama-sama menyempurnakan pembinaan masjid ini dengan menyalurkan sumbangan anda kepada akaun pembinaan masjid sebagaimana tertera. Segala keprihatinan dan sumbangan anda saya dahuli dengan ucapan jazakumullahu khairan katsiran. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyediakan ganjaran sewajarnya kepada para penyumbang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.